Pencet enggak, Bang? Guys, ayo. Coba tes ketajaman. Golok pemburu jumbo. Tambut, oke. Okay. Bambu. Tuh. Paku 10. Mantap. Aku 12. Mantap. Rante. Coba tes rante. Rante. Udah baru ya, penyangkeun tagul-tagul itu. Rante. Wah, bagus. Mantap. Coba tes enggak? Putus rante. Enggak. Putus. Enggak apa-apa. Itu cuma bekas-bekas. Bekas paku. Tes lagi. Mantap. Tenang. Udah. Mantap. On.